Assalamualaikum murid-murid. Murid-murid dah bersedia hari ini untuk pembelajaran Bahasa Melayu. Kalau murid-murid dah bersedia, mari kita lihat apa yang kita akan pelajari pada hari ini. Baiklah murid-murid, untuk hari ini, aktiviti pertama kita ialah membaca suku kata tertutup. Baiklah murid-murid, ingat lagi pembelajaran yang lepas? Cikgu harap murid-murid telah menguasai dan buat ulang kaji agar murid-murid dapat menguasai dengan baik. Baiklah, untuk aktiviti pertama hari ini, kita akan membaca suku kata tertutup antara vokal I dan konsonan N. Akhiran yang sama semua untuk suku kata tertutup hari ini. Ya, I dan N. Baik murid-murid, I bunyi apa? Bagus, I bunyi I. N bunyi apa? Ya, N bunyi N. Jadi, B, I, N. I dan N bunyi in. I bunyi i kan? N bunyi n. In. Okey, B di depan bunyinya b. Jadi be, bin, bin. Okey murid-murid, jika murid-murid boleh mengeja, murid-murid boleh eja. Jika murid-murid mahu membaca terus pun boleh juga. Ikut kemahiran dan perkembangan murid-murid ya. Baik, cikgu akan eja dan murid-murid ikut ejaan cikgu. Sedia? B I N bin, C I N chin, D I N din, F I N fin, G I N gin, H I N hin, J I N jin, K I N kin, L I N lin, M I N min, N I N nin, P I N pin, R I N rin, S I N sin, T I N tin, W I N win, Y I N yin, Z I and zin. Okey murid-murid, cikgu akan ulang sekali lagi. Murid-murid baca bersama dengan cikgu. Sedia? B I N bin, C I N chin, D I N din, F I N fin, G I N gin, H I N hin, J I N jin, K I N kin, L I N lin, M I N min, N I N nin, P I N pin, R I N rin, S I N sin, T I N tin, W I N win, Y I N yin, Z I N zin. Okey murid-murid, jika belum menguasai, murid-murid akan boleh ulang semula membaca suku kata tertutup ini kemudian. Okey, kita teruskan dengan membaca perkataan. Baiklah murid-murid, aktiviti 2 membaca perkataan gabungan suku kata tertutup KVK. Suku kata tertutup yang kita telah pelajari tadi, kita akan baca dia dalam bentuk perkataan. Sedia murid-murid? Okey murid-murid, perkataan yang pertama ialah murid-murid lihat gambar sini, murid-murid dah tahu dah apa perkataannya kan? Ini ialah gambar lilin. Okey, lilin ya. Jadi kita akan eja perkataan lilin. Sedia murid-murid? Boleh ikut warna sebab warna ni merujuk kepada suku kata. Okey, sedia? L I li, L I N lin. Li lin. Okey, cikgu ulang lagi sekali, murid-murid dengar dan ikut. L I li, L I N lin, li lin. Okey murid-murid, boleh baca bersama-sama dengan cikgu ya. Sedia? L I li, L I N lin, li lin. Okey murid-murid, harap murid dah kuasai. Kita akan teruskan.
Okey, murid-murid, perkataan seterusnya kita rujuk kepada gambar. Cik tahu murid-murid mesti dah tahu dah apa perkataan di sini merujuk kepada gambar kan? Okey, ini ialah gambar dua bentuk cincin. Ha, cincin ini dipakai di mana? Ya, dipakai di jari. Ha, cincin ini merupakan aksesori ya. Ha, menambahkan kecantikan seseorang bila dipakai. Okey, mari kita eja perkataan cincin. Sedia? Dengar dan ikut. C-I-N, cin. C-I-N, cin. Cin, cin. Ha, sama kan? Suku kata yang sama, bunyi yang sama tetapi ada dua. Okey, kita ulang lagi sekali. Dengar dan ikut. C-I-N, cin. C-I-N, cin. Cin, cin. Okey, murid-murid, boleh baca bersama-sama dengan cikgu. Sedia? C-I-N, cin. C-I-N, cin. Cin, cin. Okey, murid-murid, dah kuasai, bagus. Baik, murid-murid, seterusnya ialah perkataan gincu. Gincu. Ha, KVK-nya berada di hadapan, ya. Ha, baik, gincu ini ialah pewarna bibir yang biasa dipakai oleh wanita. Ha, okey. Baik, gincu biasa yang dipakainya berwarna merah. Okey, kita aja perkataan gincu, ya. KVK-nya di hadapan, KV di belakang. Okey, sedia? Dengar dan ikut. G-I-N, gin, C-U-C-U, gin-cu. Okey, cikgu ulang lagi sekali. Dengar dan ikut. G-I-N, gin, C-U-C-U, gin-cu. Okey, murid-murid, baca bersama-sama dengan cikgu. Sedia? G-I-N, gin, C-U-C-U, gin-cu. Okey, murid-murid, boleh eja dan baca? Kalau boleh, bagus. Kalau tak boleh, nanti boleh ulang semula, ya. Ha, apa ini? Apa perkataan ini? Cuba tengok gambar. Apa gambar tu tunjuk? Ha, kanak-kanak lelaki tu menutup hidung dia. Apa dia buat? Ya, dia sedang bersin. Ha, ini nilai moral yang baik, ya. Kalau kita bersin, kita perlu tutup hidung dan mulut kita menggunakan tuala tangan ataupun tisu. Kalau tak ada, kita kena tutup dengan tangan kita. Okey, sedia? B-E-R, ber. S-I-N, sin. Ber, sin. Okey, kita ulang lagi sekali, murid-murid. Dengar dan ikut. B-E-R, ber. S-I-N, sin. Ber, sin. Okey, murid-murid, baca bersama-sama dengan cikgu, ya. Sedia? B-E-R, ber. S-I-N, sin. Bersin. Okey, murid-murid, boleh eja perkataan bersin? Bagus. Seterusnya, murid-murid, ini ialah gambar pintu, kan? Ha, di mana kita boleh lihat pintu ini? Ya, di rumah. Ha, pintu merupakan laluan utama untuk kita keluar dan masuk rumah. Murid-murid ingat lagi adab keluar dan masuk rumah? Kalau ingat, bagus. Okey, mari kita eja perkataan pintu. P-I-N, pin, T-U-T-U. Pintu. Ha, cikgu ulang, murid-murid dengar dan ikut. P-I-N, pin, T-U-T-U. Pintu. Ha, mari sama-sama kita baca. Sedia? P-I-N, pin, T-U-T-U. Pintu. Okey, murid-murid, boleh kita teruskan? Okey, murid-murid, ini ialah gambar sebuah cermin. Ha, cermin digunakan untuk melihat diri sendiri. Ha, kan? Ha, kalau kita nak memakai pakaian, kita perlukan cermin untuk melihat rapi atau tidak pakaian yang dipakai itu. Baik, kita mari kita eja perkataan cermin. Sedia? Dengar dan ikut. C-E-R, cer. M-I-N, min. Cermin. Ha, okey, murid-murid, cikgu ulang lagi sekali. Murid-murid dengar dan ikut. Sedia? C-E-R, cer. M-I-N, min. Cermin. Okey, boleh baca dengan cikgu? Sedia? C-E-R, cer.
M-I-N, min, cermin. Okey, murid-murid kalau belum kuasai, murid-murid boleh dengar semula dan eja. Okey, murid-murid, ini ialah gambar jubin. Ha, jubin ini lantai rumah lah. Lantai rumah yang pelbagai corak. Okey, ini ialah jubin. Okey, kita eja perkataan jubin. J-U-J-U-B-I-N, bin. Jubin. Okey, murid-murid dengar dan ikut sedia. J-U-J-U-B-I-N, bin. Jubin. Okey, murid-murid baca bersama dengan cikgu sedia. J-U-J-U-B-I-N, bin. Jubin. Okey, murid-murid. Boleh kita teruskan? Baik, murid-murid. Aktiviti yang ketiga ialah murid-murid perlu menulis suku kata KVK di dalam modul. Setelah selesai, murid-murid perlu menyalin perkataan yang terdapat di dalam modul. Salin semula ke dalam buku Bahasa Melayu, BM, Bahasa Inggeris, BI 2. Sambil menulis, sambil membaca. Okey, murid-murid. Selamat belajar dan terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.